Harapkan anda semua enjoy program ini dan belajar sesuatu, bukan hanya pergi untuk saja-saja saja. Learn something daripada sana, sama ada sekolah, masyarakat dan juga untuk develop your own strength.
Boleh ikut. Ada jam boleh set time tengok berapa lama. Dia kena nyanyi dia mana? Dia kena nyanyi dulu ni tu. Kalau kamu nak tengok lagi cepat dia tu kamu kena nyanyi. Nyanyi apa? Boleh tak? Dia dua batang perkataan je. Dia punya tekak dia la dos la dos. La gus, la gus, la gus, la gus. La gus. Lagi cepat. La gus, la gus. Suara dah merdu. Suara api dia dapat dekat dalam lubang dari rotan ni. Abang dekat sini. Jauh. Bahaya ini. How many children do you have? 5. Wow! How many wives? Buat bye-bye sekali. Bye-bye. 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 Yeah, good.